Nah, bukannya haram nikah dua. Halal. Halal nikah dua, tapi sekarang benda yang paling dibenci nikah dua. Siapa yang jadi isteri nombor dua dipanggil penyondol. Penyondol kan babi, entah. Kenapa nak panggil orang penyondol? Benda tu halal. Apa? Tapi pakai purdah. Tapi pakai sarung lengan, sarung kaki lebih kepak jubah hitam purdah hitam bu alimnya mai nikah dua saya bantah astagfirullahalazim ya yeah. padahal benda halal nak bantah zepa hmm. yang laki-laki ni pula sebut haram babi haram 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 haram, haram, haram. semua haram mai kokok dia <laughs> hak tu hak jenis laki pula قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمٍ بك من, مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ الله تعالى menyebubkan di dalam surah إبراهيم ayat yang kelima tentang kisah bagaimana Allah تعالى memerintahkan kepada نبي موسى عليه السلام supaya memperingatkan umatnya dengan beberapa perkara ya akhrij qaumaka minaz zulmati ila nur wa zakkiru diperingatkan mereka itu tentang hari-hari ayyamillah tentang hari-hari Allah insyaallah pada malam ni kita akan melihat apakah yang dimaksudkan dengan ayya millahi yang disebutkan oleh Allah di dalam surah Ibrahim ayat yang kelima mudah-mudahan ada manfaat ada kebaikan kepada kita di dalam surah Ibrahim ayat yang ke lima baik terima kasih kepada ustaz dai apa tu Muhammad, Muhammad Nikap dah kahwin dah ulung ni oh. Tahun lepas datang tak kahwin lagi. Tahun ni datang pun tak kahwin lagi. Bila insya-Allah ada, ada ada ada, jodoh. Insya-Allah. Okey. Baik, tuan-tuan yang saya hormati. Nabi Muhammad disebut nama dia dalam Quran empat kali je. Ya? Tapi nabi yang banyak disebut oleh Allah dalam Quran ialah Nabi Musa alaihissalam. Banyak tu Nabi Musa tu daripada surah Al-Baqarah sampai juzuk yang ke-30 pun surah al-baqarah surah yang kedua selepas al-fatihah dah sebut dah tentang nabi Musa kemudian disebut-disebut nabi Muhammad berapa kali saja disebut tapi nabi Muhammad ada surahnya surah Muhammad surah nabi Musa tak ada pula tapi namanya disebut satu lagi yang namanya banyak disebut ialah Firaun um. Firaun banyak agak. Ken. Kan Nabi Musa ya Firaun macam tu. Ada ya Musa ada lah Firaun disebut. Ada Nabi Musa ada lah Firaun disebut. Sam ba'asna min ba'dihim Musa ila Firauna wa mala'ihi fazalamu biha. Selepas ya Firaun ada Musa, selepas Nabi Musa ya ada Firaun. Maknanya begitulah Madingan kita ni, ada hak baik, ada hak jahat. Ada hak baik, ada hak jahat ada di mana-mana tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Maka Allah Ta'ala menyebut banyak ayat di dalam Quran tentang memperingati, tentang disuruh ingat, suruh bersyukur, suruh diperingatkan kepada hamba-hamba Allah bersyukur akan ni'mat-ni'mat Allah. Ya Bani Israel. Ya Bani Israel, adhkuru. Wahai Bani Israel, ingatlah, sebutlah nikmatnya akhrij keluarkan kaum kamu minazulumati ila nu dan berikanlah peringatan kepada umat kamu dengan hari-hari Allah. Jadi hari-hari Allah ni apa? Ada pula perkataan hari-hari Allah yang kita faham hari Jumaat, <coughs> yang kita faham hari Isnin, yang kita tahu hari gaji. Rupanya ya. hari Allah pun ada. Maka Ibnu Katsir dalam kitab dia menyebutkan tafsiran dia menyebutkan kepada mereka tentang hari-hari Allah maksudnya ialah sebutkan tentang nikmat-nikmat yang Allah bagi kepada mereka. Sebutkan tentang nikmat-nikmat yang Allah bagi kepada mereka, disuruh sebut. Ha, jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Allah Taala dia nak mengeluarkan Nabi Musa nak menyuruh nabi Musa mengeluarkan umat dia daripada kegelapan kepada cahaya tu Allah Taala bagikan kepada dia bekalan bukan setakat dengan kitab Taurat diberikan kepada dia mukjizat supaya orang percaya orang nampak ular dijadikan daripada tongkat bertukar tongkat kepada ular bukan ular main-main ular betul letak cepik celah ketiak ni tangan Nabi Musa tangan dia menjadi cerah bercahaya dibelahnya laut terbelahnya lautan dipukulnya fakul nadrib bi asakal bah ada dua tu fakul nadrib bi asakal hajar satu dipukul laut satu dipukul batu pukul laut terbelah pukul batu memancar dua belas mata air ini di antara tanda-tanda kebesaran Allah yang Allah bagi kepada Nabi Musa yang dipanggil sebagai mukjizat. Bukan setakat itu Allah Taala bagi juga kepada Nabi Musa darah, kutu, belalang Allah Taala bagi kat dia. Air ni bertukar jadi darah. Menung brown. Kata Tuhan, tiba-tiba tak boleh nak jadikan air balik. Asal je air darah-darah semua. Habis belalang datang makan segala hasil. Habis kutu datang. Katak datang. Buka periuk katak, naik atas katil katak, katak semua. Empat benda ni Allah Ta'ala bagi. Kalau kamu Tuhan, selesaikan masalah ni, Pira'un. Lah lah, Pira'un. Kata pada Nabi Musa, ya hey Musa. Mintalah Tuhan kau. Selesaikan masalah katak, masalah belalang, masalah kutu masalah darah ni selesai kalah. Kalau selesai aku beriman pada engkau. Nabi Musa pun tak ada tangan minta pada Allah hilangkan balak-balak ni. Allah pun hilangkan. Firaun pula kata apa dulu aku dengar je orang cakap kamu ni ahli sihir. Sekarang depan mata aku aku nampak kamu ahli sihir. Memang tak guna Piraun ni tuan-tuan. Itu nama dia Firaun. Percaya dengan dia huru-hara kita ni tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, Allah Taala perintahkan supaya disebut tentang hari-hari Allah, hari-hari tentang nikmat yang Allah bagi kepada kita. Baik, yang pertama. Yang kedua, di dalam surah Maryam. Okey, Kak Zoom, surah Maryam. Ayat 30 sampai 35 ataupun kita ambil awal sikit ayat 29 sampailah pada ayat yang Ketiga puluh lima Surah apa? Surah Maryam Yang ni tak cerita Nabi Musa pula Yang ni cerita Nabi Nabi Isa pula dah Ah ha, cerita Nabi Isa Bila mak dia ni mengandung Orang pakat kata Mengandung pula tak ada suami Mengandung pula tak ada suami Orang kata lah eh kata Kak Som ni mengandung Ada suami pun orang kata Padahal suami ada mengandung pula suami ya. Ai. Eh, eh bukan dah mengandung ke tahun lepas. Tu tahun lepas, tahun ini lain. Tu, tu. Ada suami mengandung pun sekata kata udah-udahlah kat semua. Eh. Bagilah orang lain pula mengandung. Asyik kamu tidak tahu tak lalu aku nak nyambut anak kamu dah. Kita ni ada anak kalau tak ada suami kalau mengandung orang kata tambah jadi mariam. Duduklah masjid tak ada keluar main-main mana ada main TikTok tak ada. Buat joget-joget joget-joget dalam TikTok Mariam tak main dalam benda tu. Nak layan laki-laki tidak duduk dalam masjid. Tak ada buat jahat langsung suci sesuci sucinya. Orang tak sentuh, tak menyimbang tak tak apa dengan dia tiba-tiba mengandung. Tidakkah orang jadi isu yang besar? Jadi isu besar. Mengandung. Ha, tu. Ha, nah, tak harakat ha tu Ustaz Muhammad Dai Muhammad surah Maryam ayat 30. Orang kata akhirnya Siti Maryam ni tuan-tuan dia bawa diri. Waktu malaikat cakap dekat dia tu, Allah pilih kau mengandungkan manusia yang hebat. Dia tak tolak. Maryam dia tak tolak. Bila Allah kata yang oi Allah pilih kau untuk mengandungkan Nabi. Maryam tak tolak. Dia kata macam mana saya nak mengandung, saya tak ada kahwin tadi. Ha, tu bahasa dia. Dia tak ada kata belum, apa belum. Bagi kat nak tu. Oh nampak dia tak ada macam itu. Ada Ustaz, jumpa dah. Mai. Siti Maryam tak ada cakap macam itu. Dia cuma tanya pada malaikat yang datang. Dia kata macam mana saya nak mengandung, saya tak ada kah kahwin pun tak ada cinta buat trend apa tak ada je. dia kahwin benda tidak. Ada. eh matahari Allah boleh buat langit tak jatuh Allah boleh buat setakat nak buat manusia 2 kilo setengah pun salah. setakat nak buat manusia paling berat pun 4.8 kilo baru ni kanak ni heboh satu hospital 5 kilo budak dia lahir-lahir dia boleh sekolah tu. Masya-Allah apa susahnya Allah Ta'ala nak jadikan budak kecil duduk dalam perut mak tanpa <coughs> Tanpanya bapak langit Allah boleh buat, bumi Allah boleh buat Setakat nak buat isa apa masalah Baik Sebab tu tuan-tuan kita ni jangan bantah perintah Allah ni Jangan banyak soal Buat aja Allah kata buat baik, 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 baik saya mengandung Ah, tak lama lepas tu mengandung Bila mengandung orang kata bila kata dia pun rasa susah ni bawa diri duduk situ duduk tepi pokok kurma dah lapar dah lah nak bawa nak mengandung nak beranak Allah kata pada Nabi Musa eh, pada Maryam kau goncang lah goncang lah pokok kurma di belakang makan lah buah dia ha, sebab tu Kak Song kalau mengandung makan kurma Kak Song Nah, Abang Bidin tak payah lah mengandung di antara mustahil tu jadi akak-akak kalau mengandung pergilah makan buah kurma itulah buah yang Allah perintahkan Maria makan bila mengandung Isa kita ni tunggu lagi lima bulan dapatkan kurma-kurma bermutu Yusuf tunggu bulan Ramadan bulan lepas. bila dah beranakkan Nabi Isa alaihi salam bila dah beranak dia tuan-tuan ah. Siapa bapa budak ni khabar lah nah, bahasa kita Dia mahu orang parik Ustaz Tidak nah, bahasa kita Faham kita Ha cakap lah sampai bapaknya senang kami jumpa ni Mariam tak cakap apa Mariam tak? Cakap apa. Mariam tak cakap apa yang dia buat apa fa asyarat ilahi yang dia buat ialah fa asyarat ilahi dia buat isyarat kepada Nabi Isa. Eh, hey, Yam, siapa bapak budak ni? Maksudnya apa? Tanya pada Isa. Rupanya isyarat tu bahasa Arab. Ingat bahasa Melayu? Loh, bahasa Arab rupanya. Fa asyarat ilaihi. Rupanya kita ni boleh cakap Arab lama dah kursi bahasa Arab, majlis bahasa Arab, isyarat bahasa Arab, meja bahasa Portugis, bendera bahasa Portugis, sekolah bahasa Portugis, kereta pun bahasa Portugis. Bahasa Arab campur sikit, Portugis sikit, Belanda sikit, kantor tu bahasa Belanda. Lala jadi bahasa kita. Belasahlah tuan-tuan. Tak -tuan. masalahnya alamat pun bahasa Arab juga. tak Fa asyarat ilahi kamu banyak-banyak tanya ni kalau aku cakap kamu tak percaya gitu. Kalau aku cakap kamu kan percaya. Nanti kamu cakap lah kalau dah berak tengah jalan siapa nak ngaku dia. Sekarang aku tak nak cakap aku diam je. Tanya anak aku Isa. <tuh> fa asyarat ilahi bitanya dia. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Hai Maria. Macam mana kami nak tanya? Kaifa? Macam mana? bagaimana nukallimu kami nak bercakap dengan orang man fil mahdi yang berada dalam buayan mahdi itu maknanya duk dalam buayan ni sabiya budak pula tu budak ni duk dalam buayan budak pula kamu suruh kami tanya pada dia macam mana rupanya zaman nabi isa dulu pun dah ada buayan Kat sorangnya duduk dalam gua, mak beranak dalam gua, bapak dalam gua, agak-agak nak makan pergi cari binatang. Bawaklah satu kayu, hujung dia ada duri, batu, oh, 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 oh. pergi kejar rusa. Rusa tak dapat, babi, babi pun babi lah. Orang dulu, dulu zaman batu maka dibawa lah balik babi tu hui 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 bawa balik tengah tu makan babi mentah-mentah maklum lah pada masa itu demon ni tak kerti guna api api pun tak ada lagi tengah duk makan babi tu disambungnya babi tu dengan peti rentung terbakar babi tu bila dah rentung terbakar dia pun dah habis terbakarnya makan Sedap pula. itu dia bernama barbecue tu. Itu asset dia tu. Yang mana faham-faham. Tak faham sudah hantar ni. Bodoh betul ni ni. Takkan orang dulu tak kerti guna api. Nampak no, kena no, nipu ni. Nabi Adam tu asset pada syurga. Takkan nak makan daging mentah-mentah kat nak. Janganlah dibodoh-bodohkan oleh penjajah. Orang dulu bodoh. Orang dulu orang batu. Orang dulu orang gua. Orang dulu orang monyet orang beruk Allah taala jadikan manusia laqad kenal insana fi ahsani taqwim kita pula kata manusia asal dari beruk bodoh kita dibodohkan demat kalau lah tuan-tuan ni percaya kita ni pada beruk tukarlah tuan-tuan hadirin hadirat yang dimuliakan tukar tuan-tuan anak-anak cucu beruk yang saya hormati ha marah pula marah betul. tuan-tuan ni apa eh? itu dia nengok animal planet nengok national geographic nengok dengan cucu opa oh, apa tu pa takutnya pa hai itu beruk kita itu tok nenek kita oh nampak tu jangan cakap macam itu nabi isa dah ada buaya dah maknanya dah ada kehidupan zaman nabi isa tah berapa ribu tahun dulu Maka mereka pun bila Siti Maryam kata Pergi tanya pada budak ni Siapa eh bapak dia Maka mereka pun tanya Jawab Nabi Isa Kala ini Abdullah Aku ni adalah hamba Allah Atani al-kitab Aku ni diberikan kitab Maknanya injil ja'alani nabiya Dan aku ni dilantik menjadi nabi budak kecil bercakap wa yukallimun nasa fil mahdi wa kata Allah Nabi Isa ni bercakap dengan manusia waktu dalam buayan lagi ini dipanggil sebagai irhas bukan mukjizat sen nama apa syarif Daniel ingat syarif bukan mukjizat lagi ni baru nama dia irhas satu benda pelik, satu benda luar biasa yang berlaku kepada bakal Nabi. Nama dia apa? Irhas. Kalau benda luar biasa berlaku kepada Nabi, nama dia? Mu' Mu'jizat. Kalau belum jadi Nabi? Irhas. Kalau dah jadi Nabi? Kalau belum? Irhas. Ayuh. Nisa aku di depan. Kalau aku tahu kena soal macam ni baik aku duduk belakang tadi Ah, ha, belum jadi nabi? Irhas. Dah jadi nabi? Aih wah bagus Baik, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nabi Isa dalam buai tu dia kata, "Aku ni hamba Allah. Aku ni diberikan kitab dan aku ni akan dijadikan nabi." dan kata dia wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu di mana saja aku berada aku akan diberkati di mana saja aku ni berada wa ja'alani dijadikan kepada aku mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis solah wa zakah ma tuhayyah dan aku diwasiatkan untuk semayang aku diwasiatkan untuk membayar zakat selama mana dihidup wa barram biwalidati maka aku diperintahkan untuk berbuat baik kepada ibu aku walam yaj'alni jabbaran syaqiyah dan aku tidak dijadikan untuk jadi manusia sombong manusia yang belagak manusia yang mencela aku tak dijadikan manusia yang macam itu aku bukan jabbaran dan aku bukan syaqiyah aku bukan sombong Allah jadikan aku tidak sombong Kemudian kata dia wassalamu ayat 35. Dan Allah jadikan kepada aku ayat pada ayat yang ke-33. Allah Taala sebut wassalamu alayya dan diberikan kesejahteraan kepada aku ayat 33 surah maryam diberikan kesejahteraan kepada aku yauma wulidtu pada hari aku dilahirkan wa yauma amutu pada hari aku dimatikan wa yauma ub'asu hayya dan hari aku dibangkitkan kata nabi Isa Allah berikan kebaikan kepada aku kesejahteraan pada aku keselamatan pada hari aku dilahirkan aku dimatikan dan hari aku dibangkitkan nanti di hari kiamat itu kisah nabi Isa kisah yang ketiga Allah Taala sebut dalam surah Al Hijr ayat 71 ayat 72 saya kita tak percaya pula tak? tadi saya sebut surah Ibrahim ayat ayat sin ayat apa sin ayat apa sin ni sebut ni 50 ha, ayat 5 ayat 5 yang kedua surah apa tadi surah Maryam ayat 29 sampai ayat 30 3 nak sampai 35 pun boleh sekarang yang ketiga kerja rumah tuan-tuan malam ni surah Al-Hijr ayat 71 ayat 71 sampailah pada ayat yang ke-72 kita baca pula satu lagi kisah tentang Nabi Lut alaihi salam ayat yang ke-71 Ustaz malam ni cerita tentang Maulid Nabi mendidik hati mencintai Nabi tak ustaz tak cerita pun tentang Nabi Muhammad ni. Cerita Ibrahim, cerita surah, surah, Ibrahim, Nabi Musa, surah Maryam, kisah Isa, ni surah Lut pula apa kena mengena tak? Sabak sat dulu. Baru 15 minit. Ni nama dia Muqaddimah Okey, sabak sat dulu. Kak Som isteri Nabi Ibrahim ni nama dia Siti Sarah satu lagi Hajar Hajar tu yang muda Yang dapat anak nama Nabi Ismail Yang hak pertama tu Nama dia Sarah Sarah Dia tak ada anak nikah lama Tak ada anak Dia kata Abang Im kau lah Abang Im Ambil lah Hajar tu Kukuk Allah bagi anak Oh bagusnya Siti Sarah suruh laki nikah lain. Oh. Akak-akak kalau dapat yang tu dia hebat. Sarah. Tak payahlah ustaz. Astagfirullahalazim. Nah, bukannya haram nikah dua. Halal. Halal nikah dua tapi sekarang benda yang paling dibenci nikah dua. Siapa yang jadi isteri nombor dua dipanggil penyondol penyondol kan babi entah. kenapa nak panggil orang penyondol benda tu halal apa ah, tapi pakai purdah tapi pakai sarung lengan sarung kaki ni lebih kebah jubah hitam purdah hitam uh, alimnya main nikah dua saya bantah astagfirullahalazim ya yeah. padahal benda halal nak bantah zepah yang laki-laki ni pula sebut haram babi, haram, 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 haram semua haram. Main kokok dia. Hak tu hak jenis laki pula. Hak haram tu betul-betul haram lah. Dah, dah. Dia dia macam ni. Dia, dia. Oh, sudah tuan-tuan tu. Dia kata haram tu. Dah, dia, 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 tengok orang. Kalau orang tu, dia, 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 dia apa hang ni? Mai orang perempuan pula nikah dua pula. Tak mau. Halai. Halai tak halai. Tak mau halai tak mau, halai. Tak mau. semua pun. Tiba-tiba ya Allah. Aku nak masuk syurga ya Allah. Huh. Kita kata kita ahli syurga. Nikah dua tu halal kita bantah. Bayangkan Kak Som jadi Maryam. Maryam tukar nama. Som Allah perintahkan kau mengandung, memilih kau mengandung Isa, agak-agak nak terima. Mengandung tanpa suami. Oh, viral lo. Sakit, pedih, seksa orang pulang Tapi Maryam nak, pasal apa? Sebab itu perintah Allah. Allah ganti pada Maryam syurga. Bayangkan tuan-tuan kita hari ni banyak soal dengan Tuhan tiba-tiba nak masuk syurga no ya yeah. buat kapal baik buat atas bukit baik ambil kayu ambil papan ambil paku buat kapal baik ada tak dia tanya Allah no ya yeah. buat kapal Tuhan oi nak nak suruh orang pun tengok-tengok lah orang sama ada Nuh cakap macam tu. Ha. Masa Nabi Nuh diperintah buat kapal, umur dia berapa Haji? Dekat seribu tahun. Dekat seribu tahun. Bayangkan Abang Haji ni, lima puluh apa Abang Haji? Lima <laughs> puluh, mana Saja. Saja. Cari kalau tanya 70 marah pula. Saya baru 50. Baik saya tanya 50 terus lagi selamat. Berapa puluh, ji? 77. Ji. Ni masjid kita ni nak buat ni 22 juta. Ha nampak tu. Jawab adik kita tu. Ha ah. -ha. Siapa yang nak derma yang nak wakaf malam ni tak tahulah berapa ramai yang tengok live di TikTok, live di YouTube, live di FB. Ni nombor telefon ada, Nombor WhatsApp pun ada. Nombor QR Code pun ada. Nombor account pun ada. Tak banyak pun. 22 juta. Siap dengan sekolah. Siap dengan kafar lah, apa ni. Paling canggih ni. ni. Surah paling canggih rasa di Malaysia. Kita bagi haji seorang buat. Umur 77. Ji. Buat masjid tak bukit. Agak-agak haji kata apa? Gila ya, Ustaz Agak-agak lah nak suruh orang pun ha, tu bahasa dia ya. Macam polis tangkap orang main judi Polis serbu orang main tengah main judi Dalam luka Lima orang main judi Empat lari Seorang tak lari Polis kata ha, Kamu tak lari pula Tengok kaki ha, Empat pula oh, Sombong lagi eh, kamu eh. Rupanya kaki kudung Tengok kaki ha kata dia memang kaki dia tak ada macam tadi. La ya ilaha illallah. Abang bayangkan 77 suruh buat masjid ni haji tolak. Nabi Nuh 1000 tahun. Buat kapal atas bukit bukan stenggak bukan sampan bukan kolek. Kapal bahtera. Besar. Dia tak pernah tolak sebab apa? perintah Allah perintah Allah mesti bagus dia tak pernah bantah sebab ni Tuhan punya perintah mesti ada sebab aku buat saja dulu rupa-rupanya dengan kapal tu menyelamatkan mereka daripada banjir Allah Maryam tadi Allah kata kau mengandung, aku pilih kau baik, mengandung dia, dapat anak namanya Dabi Isa Siti Maryam menjadi empat perempuan yang utama dalam syurga Maryam Asiyah isteri Firaun, Fatimah anak Rasulullah, Khadijah isteri Rasulullah. Dengan sebab taat pada Allah, Allah tak dalam syurga. Maryam duduk dalam syurga, Asiyah isteri Firaun duduk dalam syurga. Fatimah anak Nabi duduk dalam syurga, Khadijah isteri Nabi duduk dalam syurga. Ni Asiyah ni dapat suami pula Allah, nama Firaun jahat gila kat semua oh, bukan yang besar perang terkecil, kecil ya? Eh? kecil macam kita lima kaki enam inci ke mak tak ada macam anda teka lah. saya tengok rendah aja kecil sikit pada John Cena kan? <laughs> tapi mengaku Tuhan ana rabbukumul a'la aku Tuhan mengaku Tuhan tu ana rabbukumul a'la aku Tuhan Masya Allah Bunuh orang merata Tapi Asyah ni sabar Walaupun suami dia Fir'aun Sabar Sebab tu akak-akak kalau dapat suami Sabar banyak-banyak Dia bukan Fir'aun Dia baru on <silence> Fir tak ada Baru nama on apa tau Sabar banyak-banyak Tuan-tuan yang saya muliakan Akhirnya Allah selamatkan Sebab tu kita Jangan bantah perintah Allah. Ibrahim. Ya. Semelih anak kau. Baik. Anakku. Ya bapa, Allah perintahkan aku Sembelih kau. Buatlah bapa, Isteriku. Ya bang. Allah perintahkan aku Sembelih anak kita. Sudah perintah Allah. Buatlah bang. dia. Pak tak bantah. Anak setuju. Mak reda. Sembelih Jadi apa pada anak dia? Tak mati pun. Allah gantikan dengan amalan yang hari ini semua kita buat. Nama dia korban, nama dia haji, nama dia melontak. Semua buat daripada peristiwa Nabi Ibrahim AS. Sebab tu buat dulu perintah Allah. Jangan banyak soal. Boleh tak Nabi Ibrahim pergi tanya dekat Allah? Macam ni je ni berat ni kan semelih anak ni kira berat ni Tuhan ni dia dibatkan nyawa ni dia saya balik dulu bincang dengan isteri dulu tengok apa kata dia kan kan, kan? kalau dia okey saya okey kan eh. Kan? kau ingat apa dengan Tuhan akhirnya buat bila buat selamat Muhammad ya keluar pindah pindah ke Madinah yang di luar rumah ni orang punya ramai yang nak bunuh Setiap satu kabilah begini bawa panah, bawa pedang, bawa segala benda ni nak serbu masuk dalam rumah Nabi kita. Sepatutnya Allah tolong dia. Sepatutnya duduk dalam rumah tu dah Allah kata keluar Muhammad. Nabi Muhammad pun keluar seorang pun tak sedar. Nabi kata pada Saidina Ali, "Le, aku dah nak keluar ni. Kamu ganti aku tempat tidur ya." tempat aku tidur ni tilam aku katil aku tidur pembaringan aku tidur ni kamu ganti aku nanti dia mau nampak lah kamu tu dia mau ingat kamu tu aku Sedina Ali kata baik tu baik Rasulullah ada tak Sedina Ali kata oh dia keluar tinggal kita oh nah, tak ada pula Ali cakap macam tu yang cakap macam tu kita Ali juga oh apa pula tu suruh jadi imam je pun bukannya apa leh jadi imam le, kamu bawa balik umrah Poplak, haa ah, nampak tu Bunyi jauh je, poplak tu dia Jadi imam je pun zuhur Tak payah bunyi apa Bayangkan kalau jadi Sedina Ali, Nabi suruh ganti Di luar orang nak bunuh dia Tak ada Ali nolak Nabi Muhammad pun tak ada nolak Wajahalna mimba ini aidihim sedah. Nabi Muhammad pun keluar tidur semua orang yang nak bunuh Nabi. Sampai Nabi boleh ambil letak debu tanah pasir atas muka dia man, atas kepala dia man. Sebab tu kita ni dengan perintah Allah jangan bantah. Allah kata siapa mencuri potong je tangan selesai masalah. Allah kata siapa bunuh orang kisah bunuh balik selesai masalah. Tapi kita banyak banyak benar tiket kalau kita potong tangan orang mencuri Macam mana makan sup tangan lah kita tadi Zalim tu Kalau bunuh orang macam mana Kita ni bukan masyarakat Islam saja Kita pun campur-campur Eh tak boleh tu Yang perintahnya Allah Buat sajalah Tak, tak boleh Ustaz Kita ni kena memandang kepada Makasid Ya, kata Hari ni tiap-tiap hari orang mati Tiap-tiap hari orang mati Dia Budak kecil mati, laki mati, bini mati, mak mati, anak mati, jiran mati. Semua mati. Yang balik sekolah harap hilang, yang balik hoja kelang mati, you tak tahu nak kabar. Yang pergi minta hoja di kelang perabot, lelaki minta kerja di kelang perabot. sudah kena liwat. Lelaki pun tak selamat sen. Pakai syahwat sen. Bayangkan kan Muhammad Allah bawa ala resume ni minta rojek entah ni. Ni lewat dekat Pakistan orang tu. Meno, ada kat hospital meno. Sebab itulah Allah Taala bagi kepada kita al-Quran untuk kita ikut. Allah tahulah penyakit kita ni. Bila Nabi Ibrahim ni Siti Sarah ni tak ada anak Dia nengok isteri nombor dua Ada anak pula Nabi Ismail dia kata Ya Allah Seronoklah ada budak Seronoklah ada anak Abang saya pun nak anak juga abang. Ha, Sudah nak anak pula dah Akhirnya dia kata Abang bawa lah hajar tempat lain Abang bawa-bawa pergi tak tahu lah Dia baru menikah dah ada anak Kita lama menikah tak ada anak Siti Sarah pun teringin juga akhirnya datang malaikat segok datang dia kata Ibrahim kami datang nak kabur isteri kamu ngandung Nabi Ibrahim ni tuan-tuan dia khalilullah kekasih Allah orang tanya pada Nabi Ibrahim kenapa kau jadi kekasih Allah macam mana kau boleh jadi kekasih Allah Nabi Ibrahim sebut tiga benda Tiga sebab ni aku jadi kekasih Allah. Salah satunya aku tidak pernah makan seorang-seorang, aku mesti makan dengan orang, berjamu. Itu perangai Nabi Ibrahim. Dia bila makan, dia ajak orang, dia bila makan, dia pastikan dia jamu orang. Ni ke yang menjadikan Nabi Ibrahim itu kekasih Allah? Sebab apa? It'amut ta'am, dia rajin bagi makan. Ada malam ni. Ada ustaz. Ada alhamdulillah. Ha? Insya-Allah ada. Gi laju jawabnya. Bungkus ke apa? Nasi bungkus. Nasi bungkus. bungkus berapa tu. Ha? Tiga hati. Yang datang lima hati. Ah sudah. Nasi tiga hati datang lima hati. Hai. Aku kalau duduk sah depan, Leboh betul dia. Kalau aku sembahyang isyak akan sah depan tak tak dapat aku. Itu yang duduk kat belakang tu. Habis-habis semayang -habis ni Ambil cepat Tak cukup Yang paling khusyuk dan tawaduk Imam Takkan dia orang tak simpan Dia yang paling khusyuk tu Paling khusyuk tu imam tu Allah dan ta'ala Ha Malaikat ni bila dijamu oleh Nabi Ibrahim Malaikat tak makan Nabi Ibrahim heran tengok ni eh, tak makan ni. Eh? Selalu orang datang rumah aku makan kambing apa semua. Eh. Malaikat. Mana makan ni malaikat tuan-tuan eh? Dia bukan jantan, dia bukan perempuan, dia bukan laki semua dia bukannya menikah kita, dia bukannya ada selera apa semua. Tak ada dia bukan makan malaikat. Dia tengok je menyerupa laki Ha nampak tu. Okey. Sebab ada orang faham. Isteri faham duduk di rumah pakai tudung. Tidur atas katil pakai tudung. Bayangkan. Suami tanya apa hal kamu so? Aku ingat di surau dia pakai tudung. Semua di rumah pakai juga. Abang, malaikat ada bang. Abang tak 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 perasa ke? Tak masa tak, tak tak, tak jelas ke malaikat tengok saya? Astaghfirullahalazim Malaikat bukan ada nafsu kat nak. Oi, oh, lantak dia lah dia. La ilaha illallah kami datang Ibrahim nak kabar ya yeah. isteri kamu mengandung teng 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 ayat tu muzik latar tu saya tambah tuan macam mana isteri saya nak mengandung dia tua mandul pula saya pun tu eh? dia tua eh? mandul pula mudah bagi Allah buat setakat perempuan nak bagi mengandung senang bagi Allah yang isteri ni duduk sarak ni duduk balik dinding balik pintu balik langsir duduk gelak kik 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 ki, gelak tak gelak macam mana umur dah 80 lebih umur tua boleh mengandung lagi cuba kat sum sekarang 90 opah bertenang aja ya? nas kabar nas klinik doktor nama tu doktor. doktor kata opah mengandung ha umur 88 tak kegelak laki dia dia menggelak memang doktor dia betul ni ni keputusan dak keputusan i kencing ni memang Tiga minggu dah. Rupanya tersilap balang air kencing pun tak. Lah. Oh. Ada perempuan muda pun cek juga buah dalam botol tak atas tu. Atas kaunter tu. Yang opah sun so, pun bubur sekali. Silap bubu, tagging silap. Opah sun so, yang perempuan. Yang perempuan ke opah zoom so. Ah sudah tuan-tuan. Balik tu menung tuan Nasib baik yang opah sum so, tu dia mengandung. Bayangkan kalau laki-laki tersilap Haji dolah pula Cikgu itu tu nama intan apa tak tahu. Sila doktor kata, Haji. Oh, tenang. <laughs> sudah. <laughs> Haji tu nak tegak badan ni. Eh? Saya profesional doktor dah 30 tahun. Saya tak pernah jumpa kes macam ni. Kita akan rujuk lah kepada majlis sains negara. Semua kementerian kesihatan lah. Kenapa doktor? Haji bertenang. Eh? Ini laporan Haji. Haji mengandung. Tiga minggu. Oh, sudah. Agak-agak balik rumah, telat dah nasi. Tak telat. Duduk menu. Nak keluar ke mana budak ni? entah, oh, Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Entang. Nabi Ibrahim tanya macam mana saya nak ngandung. Isteri saya nak ngandung. Saya tua dia pun tua, mandul. Allah, kamu tak boleh cakap dengan orang tiga hari. Itu tanda isteri kamu mengandung. Sebab tu abang-abang, kalau isteri kita mengandung, cek tengok baju. Aku ni <coughs> tiga <coughs> mengandung lah. Suami tak cakap tiga hari dah dia. Kenapa abang? Cuba kamu cek pun mengandung kamu kok kita dia. Bukan itu khas untuk Nabi Ibrahim dengan isteri dia. Malaikat kata lepas ni kami nak pergi ke negeri Lut pula Lepas dia melawat Nabi Ibrahim Malaikat-malaikat ni pergi pula ke Nabi Lut Negeri Sodom Negeri Sodom ni tu Haji Dema ni mabuk Bukan mabuk arak ni Mabuk gila nafsu Dia gila tengok nafsu apa? Jantan dengan jantan Oh, kalau dia tengok laki dengan laki ni nafsu, ni nama gila. Kemabukan yang nyata. Dia tak minat dengan perempuan, dia minat dengan lelaki sama laki-laki. Bila malaikat ni datang ke rumah Nabi Lot semua berkat tengok. Ayam. Ayam kampung. Boy sadonyo. Macam kita tengok Pak Arakkan lah. Abang begitu atas atas nun. Hak Makcik di bawah ni macam mana? Oh, oh. ni perarakan kebangsaan ke perarakan tayang badan? Semua bukan tayang badan tu. Gini enggak? Hak Makcik di bawah ni bergetar segala-galanya. Oh, sudah entah ni. Bayangkan malaikat ni masuk dalam kampung bukan makcik yang bergetar. Jantan yang bergetar. Malaikat ni menyamor lelaki-lelaki masuk dalam rumah Nabi Lut Umat Nabi Lut datang Lut, Serahkan budak-budak ni Serahkan lelaki-lelaki tamu-tamu kau tu Kami nak Nabi Lut ni muka lah Dia kata malunya dekat tetamu aku ni Ni jenis apa pula ni Ni yang Allah Ta'ala sebut di dalam surah Al-Hijr Pada ayat yang ke tujuh puluh Allah Ta'ala sebut di dalam ayat 71 Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala kata Qala Nabi Lut berkata Ha'ula ibanati in kuntum fa'ilin Kata Nabi Lut ni Ni hak kamu nak ni jantan laki-laki Kamu pun jantan Ni anak-anak aku ni perempuan Ulama-ulama sebut bukan setakat anak dia saja. Segala orang perempuan-perempuan tu Nabi Luq gunakan perkataan banati. Ha, luahnya maksudnya di Dia kata ni ada orang perempuan, kalau kamu berhajat sangat, kahwinlah dengan orang perempuannya yang kejadah dengan kejantan tu buat apa? Enam harakat peknya. Malu dah orang datang ke rumah minta kita kalau anak kita orang datang ke rumah kita jamu bersekut Mary daripada dia. Anak datang duk ngendek. Kita tampo dah. Hai. Ni mandi kat dapur tu. Hmm, yang tu. Tu budak tu. Ni perangai budak-budak tu. Mai duk rendek dekat meja tu. Hai. Pi, minta kat Kak Long kat dapur. Dak. Ngok yang tu. Sama lah yang satu dengan dapur sama. Tak sama. Sebab yang ni letak dalam piring. Tak dalam pinggan. Pinggan tu pula duk dalam perhiasan dah 40 tahun tak keluar-keluar tak pernah hanya keluar pasal apa tunggu tetamu datang baru nak pakai itu dia rasa cantik pula pinggan itu kalau orang minta anak minta kuih pun kita malu bayangkan orang datang minta jantan tetamu aku nabi lut kata Kawilah, <coughs> janganlah buat lagu ni maka Allah pun bersumpah ayat 72 la amruka innahum lafi sakratihim yakmahun demi umur kamu sesungguhnya mereka itu berada dalam kemabukan yang sangat nyata maka Allah bersumpah Allah kata demi umur engkau mereka itu umat Nabi Lut memang dah jadi mabuk dah dah tak boleh nak buat apa dah depa ni teruk sungguh dah. Allah bersumpah dan tak lama lepas itu tuan-tuan Allah perintahkan Nabi Lut keluar Daripada negeri itu Allah turunkan balak bencana Yang sangat hebat tuan-tuan Tuan-tuan yang saya hormati Jadi ada tiga benda yang saya sentuh malam ni Pertama surah Ibrahim ayat lima Perintah Allah supaya disebut diberi peringatan tentang hari-hari Allah kepada Nabi Musa walaupun ayat itu tentang Nabi Musa tapi ianya dalam Quran. Bila sebut dalam Quran, ianya boleh diamalkan, kena diamalkan. Maka diperingatkan supaya sebutlah, ingatkanlah mereka tentang hari-hari kenikmatan. Hari-hari Allah itu apa maksud? Hari-hari Allah ialah hari Allah bagi nikmat pada kita. Di mana kenikmatan kita? kenikmatan kita sebab kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa umat dia ustaz? Apa nikmat dia ustaz? Datang lambat balik awal. Datang lambat masuk syurga awal. Nikmatlah. lah ha umat Nabi Adam datang awal tak tahu bila masuk syurga. Duduk dalam kubur beribu tahun dah. Kita ni umat Nabi Muhammad last. Nanti bangkit balik awal dihisap paling awal. Bukankah itu nikmat jadi umat Nabi Muhammad? Ingatkan zaman Nabi Musa dulu kalau umat-umat dulu buat salah, bunuh diri, sendiri bunuh. Taqatul anfusakum, zalikum khairul lakum. Bunuh diri kamu sendiri. Dah kamu buat salah kita ni siapa yang tak pernah buat salah bila buat salah taubat pasal apa? pasal kita ni umat Nabi Muhammad taubat Allah bagi okay. semayang kita lima kali sebab itu ulama-ulama sebut kepada kita Abdullah bin Abbas sebut kepada kita ada tiga benda yang paling afdal apa dia? Hari yang paling afdal Yaumul Jumaat. Ah. Hari yang paling bagus hari ini, hari Jumaat. Lah hari Sabtu lah. Hari paling bagus tadi hari Jumaat. Paling bagus. Ustaz apa istimewa dia? Penghulu segala hari. Tidaklah kiamat tu berlaku melainkan hari Jumaat. Hari ini hari Sabtu lah masuk Maghrib tadi. Maknanya tak kiamat lagi besok, tunggu minggu depan lah. Jumaat ni hebat. Allah Taala bagi pada kita terbit matahari, terbenam matahari yang paling bagus ni Jumaat. Allah Taala bagi pada kita. Sebab tu pada hari Jumaat banyakkan selawat, banyakkan berzikir, banyak baca Quran, banyakkan sedekah. Mudah-mudahan kalau kita mati pada hari Jumaat, matinya dalam husnul khatimah, mati dalam keadaan baik. Ada yang kata pula kalau mati hari Jumaat lepas ke seksa kubur Ustaz, wallahu alam tapi mati pada hari Jumaat termasuk dalam tanda-tanda mati yang baik. Ada yang kata boleh lepas seksa kubur, mudah-mudahan. Tapi yang jelasnya mati dalam keadaan baik insya-Allah. Itu je Kawan saya Ustaz meninggal hari Jumaat. Ha oh, elok, Tapi dia tak semayang lak meninggal pula Jumaat Apa masalah? Itu je tu imam saya meninggal hari Selasa. Masalah. Ya semayang hari Selasa, ya tak semayang Jumaat macam tu sat. Kau matilah hari apa pun kalau engkau orang baik. Baik lah engkau. Nabi Muhammad mati hari apa? Senin. Lahir pun hari Ha tak ada pula tuan kata. oh, Nabi mesti Senin. Hei, ni ada. Pula. Jadi orang baik mati hari apa pun tak apa pun tak ni. Nombor dua, bulan yang paling baik ialah Ramadan. Ni, berapa bulan lagi nak sampai ni? 4-5 bulan nak sampai Ramadan ni? Berapa ramai yang do 5 bulan. Rasa baru je puasa. <tuk> Dia ni silap kalender ke? Apa Astaghfirullahalazim. Orang seronok dengan Puasa. Kalau kita penuhkan Jumaat dengan amalan Jom kita penuhkan Ramadhan dengan amalan Tuan-tuan buat setiap malam nanti Macam sekolah saya buat setiap malam Kiam Setiap malam Ramadhan kiam Kumpat bangun Semayang habis pukul 5 Disediakan sahur percuma Yang semayang malam 300 Datang makan 500 Tak tahu dari mana 200 Oi, oh, sono setiap malam kiam setiap pagi sahur. Kemudian makanan disediakan berbuka percuma. Percuma untuk 500 orang main makan. Main makan percuma. Yang saya tak sediakan makan tengah hari. itu kita tak sediakan. Kuliah daripada 8.30 sampai pukul 12 setiap hari. Tadarus daripada jam 2 sampai asar setiap hari. Masya Allah Tiap-tiap petang baca Quran sebelum buka puasa Pasal apa? Pasal ini bulan terbaik Dan amalan yang terbaik Tidak boleh lawan dengan amalan solat Lima waktu sehari semalam Itu adalah amalan terbaik Kita jadi umat Nabi Muhammad dapat yang hmm. tu Bayangkan tuan-tuan kalau kita jadi umat Nabi Musa Lima puluh kali semayang sehari kita lima kali kalau lah lima puluh juga kita kena buat kat enam sempat buat buat apa semayanglah kamu lima puluh kali sehari sempat buat apa nak beranak pun tak sempat elok masuk bilik Allah wa akbaru lebang keluar balik tapi kita ni jadi umat Nabi Muhammad ni nikmat tuan-tuan. Nabi bagi syafaat pada kita mudah-mudahan di hari kiamat. Allah Taala berikan kebaikan pada kita. Ni hari dia. Hari apa? Hari-hari Allah. Surah Ibrahim ayat 5 tadi. Maka benda ni kita kena ingat selalu. Sebab apa? Sebab awak jadi umat Muhammad, sebab awak jadi umat Muhammad. Maka ingatkanlah kelebihan menjadi umat Nabi Muhammad. Maka sebab itulah setiap tahun kita datang satu hari memperingati tentang kelahiran Rasulullah kita nama dia Maulidur Rasul supaya awak tu ingat kepada Nabi kita Nabi Muhammad supaya awak tu sedar diri awak tu umat Nabi Muhammad datang pula orang zaman sekarang jangan buat jangan sambut maulud habis tu mana sambut apa hari jadi hang sambut hari jadi anak hang sambut hari jadi Nabi Allah Taala suruh kita sebut di antara nikmat kita tak bayangkan. Nikmat sebagai umat Nabi kita bayangkan air nikmat, nasi nikmat, duk di Malaysia nikmat, sihat nikmat, duit banyak nikmat, dapat kereta Myvi nikmat. Kenapa tak mengingati bahawa menjadi umat Nabi Muhammad merupakan nikmat yang besar yang Allah bagi kepada kita? Mudah-mudahan dengan adanya program kita ni Ingat sambutan Nabi ni Mendatangkan kesyukuran pada kita Ustaz hmm. Kita ni Ustaz Cinta pada Nabi Setiap hari detik dan ketika Bukan tiap-tiap 12 Rabi'ul Awal je Ustaz Ustaz ingat Nabi 12 Rabi'ul Awal apa hal Kita setiap saat dan ketika Bang kita ni duduk di Malaysia bang. Cinta pada Malaysia 24 jam sehari. Setiap saat dan ketika. Tetapi sambutan hari merdeka sekali ya. 31 Ogos. Kalau lah tuan-tuan buat perarakan 31 Ogos tiap-tiap hari. Bankrupt lah. Pertunjukkan tiap-tiap hari. Tak ada kerja apa kan? Opah, nenek segala duduk kat dataran. Putrajaya tu. Tengok perarakan sekarang contagion yang terbaru yang akan masuk serba ini. Ini. Tiap-tiap hari kami tiap-tiap hari sambut merdeka sayang Malaysia. Kata khojer macam mana? Lantak khojer itu dia Ada satu saat kita sambut hari merdeka. Hari-hari lain buat kerja macam biasa. Tetapi tetap sayangkan Malaysia. Cintakan tanah air. Cintakan kepada negara kita. Begitulah sayang pada Nabi setiap masa 24 jam. Tapi ada satu saat, ada satu tarikh yang kita ingatkan dia. Atau kenapa ambil saya sekali istau ustaz sebab tarikh lahirnya sekali 12 Rabiul Awal. Kalau awak buat tiap-tiap hari takkan Nabi beranak tiap-tiap hari. Astagfirullahalazim Okey kalau saya tak nak sambut ustaz nak cakap apa? Tu pulang kat engkau lah. Bukannya wajib. Kau tak saya tak nak sambut. Okey. Tak faham nak tanya -tanya Saya tak nak sambut Saya tak nak sambut Sebab siapa? Abu Bakar tak sambut Umar tak sambut Osman tak sambut Ali tak sambut Kenapa kita tak sambut? Kau nak bayangkan kau dengan Abu Bakar? Nak bayangkan kau dengan Abu Bakar? Ni Kalaulah Abu Bakar dengan Umar masih hidup Dia tak kutip derma 22 juta Dia seorang pergi Abu Bakar ni bagi semua ni, masjid ni Tak apa saya bagi semua, harta dia Umar bagi setengah Abdul Rahman agak-agak bagi berapa Pasal kita bukan Umar Kita bukan Bakar, 22 juta Cari, bagi 2 ringgit setengah, bila nak cukup Bila nak cukup Kau nak bayangkan Abu Bakar tak sambut Maulud Kau nak bayangkan dengan kau Kau nak bayangkan kau Abu Bakar kejap depan, kejap belakang Kejap depan, kejap belakang Sampai Nabi tanya apa ya Bakar Kejap kamu depan aku, kejap kamu belakang aku Bila saya duduk di belakang Rasulullah Saya takut musuh serang dari depan Tak sempat saya pertahan Rasulullah Sebab tu saya pindah ke depan Bila saya duduk di depan, saya pula bayang Kalau buatnya musuh datang di belakang Aku duduk kat depan, siapa nak jaga Nabi Sebab tu depan Pertahan Nabi sampai tahap macam itu Waktu hijrah Hari ni kita orang hina Nabi Ada kita bertahan macam tu ha? Muhammad ni dia kahwin dengan budak-budak Apa jenis orang kahwin dengan budak ni Kita dia Kita dia Orang hina Nabi Kamu tak tahu cerita sebenar je kan yang kamu cakap Ada kita berani cakap macam tu Kamu tak tahu cerita sebenar Nabi kahwin dengan Aisyah Kamu jangan cakap Tak berani kita cakap Dia Tiba-tiba kita kata Abu Bakar pun tak sambut mauluk kan kusah mauluk. Memang dia tak sambut cinta dia pada Nabi nah. Umar, ya Rasulullah. Kamu cinta pada diri kamu? Ya Rasulullah. Saya cinta pada diri saya melebihi segala-galanya. Belum lagi. Kamu dikira beriman bila kamu mencintai Allah, bila kamu mencintai aku yakni Rasulullah melebihi diri kamu, anak kamu, keluarga kamu. Sedina Umar pun berkata, Aku mencintai engkau. Aku mencintai Allah. Melebihi segala-galanya, ya Rasulullah. Melebihi. Hatta diri engkau, ya. Hatta keluarga engkau, ya. Aku sayang kau lebih daripada mereka. Malah diri aku, engkau beriman. Tuan-tuan, hari ini kita buat sambutan maulud. Bang, pergilah masjid. Malah ni ada ceramah maulud. Istirahat lah. Pergilah bang, kumang-kumang tak dengar cerita tentang Nabi tak layak. Abang dah janji, Kau bandar bang, kita tomiam lah tomiah mu dengar tuan-tuan sebab tu kita kena buat maulud sebab hari ni peratus kecintaan kita kepada nabi macam mana kita tak pernah tengok nabi macam sahabat mereka tidur baring perang dengan nabi hidup dengan nabi nampak nabi nabi baca khutbah nampak nabi berjalan nampak kita nampak siapa sebab tu kita kena buat untuk menimbulkan perasaan nikmat yang Allah bagi pada kita syukur dan menambahkan kecintaan kepada nabi yang kita ingat Muhammad yang kita ingat Ahmad yang kita ingat Toha yang kita ingat Yasin apa tu ustaz nama-nama nabi nama nabi Muhammad nama nabi Ahmad nama nabi Toha nama Yasin nama Nabi Toha nama Nabi Yasin nama Nabi Muqaffi Muqaffi nama Nabi oh tak pernah dengar Ustaz Muqaffi tak pernah dengar oh, tak pernah Ustaz oh sudah Messi ah, Messi selalu Meguere lagi selalu Harry Meguere ingat selalu pula ingat Nama Nabi ada 201 Nabi Nama Nabi 201 Sebab tu tuan-tuan Kalau boleh bulan Ramadhan ni bulan apa Rabiul Awal ni kan Satu bulan ni Baca cerita tentang Nabi Ambil kitab Syama'il tu Daripada awal sampai habis Cerita tentang Nabi setiap malam setiap malam macam di, di sekolah pondok saya kalau datang Isra' Merah sampai habis kitab Isra' Merah tu baca sebulan baca kisah Isra' Merah bila datang haji, haji saja mai Ramadan, cerita bab Ramadan mai Rabi'ul-Lawal ni tuan-tuan ambil satu kitab Syama'il cerita tentang Nabi waktu Nabi mengandung ibu dia mengandungkan dia apa jadi pada ibu dia Waktu dia dilahirkan, Rasulullah dilahirkan, siapa bidan dia? Siapa bidan dia? Waktu Nabi Muhammad dilahirkan, kenapa Aminah tidak menyusukan dia? Kenapa bagi pada orang ni? Kenapa orang ni pergi ambil belajar tentang Nabi? Macam mana Nabi boleh menikah dengan Aisyah? Anak Sedina Abu Bakar. Macam mana umur dia? Bagaimana perangai dia? Bagaimana fizikal dia? Yang ni yang kita tak belajar. Bila musuh-musuh Islam cerita tentang Nabi, kita hangguk. Bayangkan ibu-ibu seorang bapa duduk dalam gua, meninggalkan isteri dan anak-anaknya di bawah. Anak-anaknya di bawah dengan ibu, tidak ada bimbingan dan belai kasihan dengan bapaknya sebab bapaknya duduk dalam gua. Inilah yang dikatakan Muhammad, adakah dia laki-laki contoh meninggalkan isteri, meninggalkan anak-anak dia pula duduk di gua. Misali apa? Oh, ada orang liberal yang ceramah macam itu. Yang dengar pula kat song. Iya juga ni nampak tu. Patutnya suami di sisi isteri, bapa di sisi anak-anak. Kenapa Nabi duduk dalam gua Hira? Ish tak tahulah. Nampak. Ayat pertama ikhraq, ayat pertama ikhraq, ikhraq, bacalah, bacalah, tuntuklah ilmu Dia kata, tuan-tuan, Nabi Muhammad suruh kita belajar Nabi Muhammad suruh kita membaca Nabi Muhammad suruh kita pandai Tapi dia sampai ke mati tak boleh baca Adakah orang ini yang patut dijadikan contoh? Ah sudah, entah. buat dia sambar peti baru tahu Adakah susah nak belajar ikhra' Adakah susah untuk belajar baca ABC Yang Nabi tak buat Dengar pula Kak Som Dia tak iya juga ya. Dia suruh kita menuntut ilmu Tapi dia tak pergi Kak Som Dia Nabi Kak Som Dia nak mengaji dengan siapa Kak Som Bayangkan Nabi pergi jumpa dengan Da'i Muhammad Siapa Nabi sekarang ni? Sebab tu tuan-tuan dia bukannya nak pergi cikgu lecturer ke pensyarah ke dia yang datang ajarnya malaikat. Jibril. Mana lagi hak lebih baik daripada Jibril? Jibril pula dapat wahyu sampaikan daripada Allah sampai kepada Nabi Muhammad. Allah direct mengajar dia Alamau Syadidul Quwa. Tiba-tiba kamu suruh pergi mengaji Nabi Muhammad. Sebab benda ni saya cakap entah. Di KL dia lah saya ceramah Bila dah buka soalan Baik soalan kepada Sila nyatakan nama Dari mana dan soalan ya. Moderator uh, Saya ini uh, Ya yeah. Saya pesara ya. Yeah. Dulu saya bertugas ni ya yeah. Soalan saya Saya tak minta pun dilahirkan Kemudian Allah jadikan saya Okey saya accept lah ya Sebab itu yang saya tak boleh Saya duduk fikir Bila saya buat dosa Kemudian saya masuk neraka Sedangkan Kalaulah Allah tidak menjadikan saya Saya tak masuk neraka Jadi itu soalan saya Kenapa Allah buat saya Dan kenapa Allah buat neraka Itu sajalah soalan Terima kasih Ustaz Sebab tu saya suka mikrofon macam ni Dia tak ada wayar Senang aku balik Ustaz kalau ada wayar dia pantas saya balik. Payah Saya jawab kat dia, "Ya abang kata buat dosa tu siapa?" Ada dak Nabi kata jangan buat dosa? Ada ada dak ayat Quran kata jangan buat dosa? Ada yang pun buat pasal apa? Ada dak Allah kata minta ampun? Ada dak kenapa tak minta ampun? Jangan salahkan Allah. Nabi dah diutuskan. Uh, ada sehari soalan ya yeah. uh, saya Siti ini, ini saya sekarang sedang membuat master dalam bidang ini dan sebelum ni saya mendapat ijazah di universiti ni ya yeah. uh, soalan saya Nabi Muhammad belajar universiti mana ya eh? <tik> astagfirullahalazim <tik> macam ni pun tuan-tuan nak kata ah sambut maulud bayangkan ceramah maulud tak ada ingatan pada nabi tak ada puak-puak bengong lagi banyak keluar tuan-tuan <tik> Dia kata dia master siapa Nabi belajar dengan siapa Universiti mana Kalau lah Nabi Muhammad tu ada universiti Bangga habis universiti tu Universiti ini melahirkan Nabi Muhammad Tak kebangga tu tak Profesor inilah yang melatih Nabi Muhammad Maknanya prof tu lebih terror pada Nabi ni Janganlah jadi bodoh macam itu. Sebab itu tuan-tuan kita kena buat maulud Ceramah maulud Bukan kita bayangkan Nabi duduk sebelah kita Ceramah maulud ni ialah mengingati tentang Nabi Ingat pada Nabi, belajar tentang dia Sebab tu saya kata tadi tuan-tuan Sejam tak cukup Sebulan Baca kitab Syama'il Daripada awal sampai habis Nabi ni macam mana, anak dia macam mana, isteri dia macam mana, cucu dia macam mana, belajar balik. Sifat Nabi tu, kenapa dia panggil Al-Amin? Maka kalau ada orang tanya, kenapa engkau buat maulud? Sebab Allah sebut, ingatlah hari-hari Allah. Ingatlah, sebutlah hari-hari Allah. Hari-hari Allah ialah hari yang Allah bagi nikmat dan nikmat itu dapat pada kita bila kita jadi nabi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan 12 Rabiul Awal tarikh kelahiran baginda sebab tu kami suka nombor 2 surah Maryam ayat 29 30 31 sampai 33 wassalamu alayya Nabi Isa kata apa dan hari ini wassalamu dan kesejahteraan atas aku alayya yauma wulidtu hari aku dilahirkan Nabi Muhammad penghulu bagi segala penghulu bagi segala nabi Nabi Muhammad makhluk yang paling mulia Nabi Muhammad yang paling hebat Nabi Isa rasul Nabi Muhammad ketua Nabi Isa nabi Nabi Muhammad penghulu pada segala nabi Hari Nabi Isa dilahirkan Allah berikan kesejahteraan pada dia Kalau hari Nabi dilahirkan Kalau Nabi Isa pun Allah berikan kesejahteraan pada dia Nabi Muhammad Lebih-lebih lagi Nabi Muhammad lebih-lebih lagi Jadi jangan kita Bercakap Muka orang sambut hari jadi Nabi ni Tak ada makna tau kalau orang sambut hari jadi Nabi ni tak ada makna tau Sebab apa tak ada makna Sebab hari dia lahir Dia belum jadi Nabi Dia jadi Nabi Umur dia 40 tahun nah, Masa itu baru kita ada ada Kaitan dengan dia sebelum tu tak ada Habis itu sebelum tu dia jadi apa Sebelum dia jadi Nabi tu dia jadi apa Jadi kalau kita betul-betul nak sambut dia Sambut hari dia dilantik menjadi Nabi itu kami sambut hari dia dapat Quran nama dia nuzul Quran. Kami sambut. Nabi Isa kata hari aku dilahirkan Allah bagi kesejahteraan, hari aku diwafatkan aku diberi kesejahteraan, hari dibangkitkan di hari kiamat aku diberikan kesejahteraan. Tiga ni. Kalau Nabi Isa dapat kesejahteraan macam ni, Nabi Muhammad melipat kali ganda kesejahteraan pada dia tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba' kata Allah dalam juzuk 3 nabi-nabi ni -nabi pun tak sama kedudukan dia ada nabi ni boleh bercakap dengan Allah ada nabi ni boleh mengadap dengan Allah tak sama tu lah. nabi Muhammad lagi tak sama maka tuan-tuan yang saya muliakan kalaulah nabi Isa diberi kemuliaan takkan nabi Muhammad tak ada kemuliaan ada waktu dia sedang dia mengandungkan oleh ibunya ada kemuliaan untuk dia waktu dia dilahirkan ada kemuliaan untuk dia waktu dia kecil ada kemuliaan Allah bagi dia nama dia apa tadi Daniel sebelum na sebelum nabi jadi apa Izha ya nasib baik dia sebut Izha Arif kena nama apa Ir Ir Ishaar. Irhas Ah. Ha. kemuliaan untuk dia Maka tidaklah salah kita merayakan sambutan hari dilahirkan Nabi. Malah sepanjang umur Nabi kita boleh sambut hari dia dilahirkan, sambutlah silakan. Hari dia dihijrahkan ke Madinah, silakan sambut kau nak buat peringatan. Hari dia naik ke langit, silakan Israq dan Mi'raj. Hari dia dapat Quran, silalah sambut nama dia apa? Nuzul Quran. Silakan. Hari di baginda dilahirkan Isnin. Makcik buat apa makcik? Makcik puasa. Pasal apa puasa Senin? Sebab Nabi suka puasa hari Isnin. Sebab apa? Sebab Nabi dilahirkan pada hari Isnin. Nabi kata aku suka dengan Isnin. Sebab hari itu aku dilahirkan. Sebab itu aku puasa pada Senin. Yang ketiga. Yang ketiga surah Al-Hijr. Kisah Nabi Lut. Qasam. Qasam. Apa makna Qasam? Sumpah. Hindustan pun sebut Qasam. Tere merek Qasam. Oh, Tere merek Qasam. Qasam tu bahasa Arab orang Hindustan ambil Qasam. Maksudnya apa? Sumpah. Allah bersumpah dengan masa. Wal. Wal. As. Ha. Wal. As. Allah sumpah dengan subuh. Wal. Fajr. Allah sumpah dengan duha pandai cekak sebut tu kan duha Allah bersumpah dengan bukit tu yang aku malas duduk depan Allah bersumpah dengan Mekah wahazal baladil amin Allah sumpah dengan buah watin wazai wazaitun Allah sumpah dengan dengan matahari. Asyam wa pandai. Allah sumpah dengan malam. Alail. Allah sumpah dengan malaikat. Wanna zi'ati Demi malaikat yang bila mencabut nyawa dengan ganas gharqa. Allah bersumpah. Demi malaikat yang mencabut Nazak Orang nak mati nama apa? Nazak tu bahasa Arab Kita tak perasan loh. Macam mana ayah kamu? Dah nazak Nazak tu bahasa Arab Nak dicabut nyawa Nama dia nazak Wan nazi'at Yang mencabut nyawa Siapa? Malaikat Gharqa Dengan ganas Kasar ada orang yang mati bila dicabut nyawa dia ganas. Wan nasyitati nashta. Ada yang dicabut nyawanya dengan lemah lembut. Malaikat mencabut dengan lemah lembut. Allah sumpah dengan malaikat. Allah bersumpah dengan buah. Allah bersumpah dengan waktu. Allah bersumpah dengan langit, bumi, matahari macam-macam. Allah sumpah benda yang ada di bumi. Kenapa Allah bersumpah dengan benda-benda ni? Sebab benda tu hebat. Wal as demi masa, masa tu hebat. Wad duha demi masa waktu duha. Duha tu hebat. Saya suka dengan duha. Saya buka sekolah tahfiz 2008, saya buka sekolah pondok 2006. Bila masuk saya tahfiz, beratus-ratus orang nak masukkan anak dia masuk tahfiz kita buat tapisan, screening semua buat tapisan cek sekolah mana telefon balik bekas sekolah dia rekod budak ni lagu mana maklumlah kita ni sekolah baru sekolah baru ni orang akan ambil kesempatan dia ni hantar anak dia yang bermasalah hantar ok yang ni ada masalah ni yang ni yang ni yang ni yang ni adakah saya tolak semua yang kita tolak yang tak cukup umur sebab kita ambil 13 tahun 9 tahun kita tak ambil Yang tak tolak lah Tunggu lagi 5 tahun 4 tahun ha, Yang ni kita ambil Panggil temu duga Panggil temu duga Okey Dapat Masa tu saya buka 250 orang 250 pelajar Panggil mak bapak dia macam ni abang macam ni kak anak akak ni kami tahu rekod dia di sekolah lama dia jadi kami tahu walaupun begitu kami tetap ambil dia terima kasih lah ustaz tidak tak tahu nak letak tahu mana ustaz letak di rumah akak lah biar akak bela pula tak ada cikgu pening kepala ini bila cikgu jentik telinga akak report polis padahal akak pun tak sanggup beli anak sendiri yang cikgu warden di sekolah tu tuan-tuan oi, bukannya tidur malam tengok anak orang yang mak tidur, pak tidur di rumah berdengkur dekat. Yang cikgu duk mengada anak-anak tengah-tengah malam, anak duk baca Quran, yang mak pula duk tengok wayang, zin-zin ala kasih elok je tuan-tuan. Jadi tapi saya bagi tempoh 3 bulan. 3 bulan kalau saya gagal akan ambil balik. Eh? Terima kasihlah ustaz tolong. Kak Al-Quran ni Sayyidina Umar tu garang Bila dengar Quran lembut hati dia Sayyidina Umar ni orang takut dengan dia Tapi bila dia dengar Quran lembut hati dia Anak akak belum segarang Umar Takkan tak boleh lembut kot ni insyaAllah Tiga bulan kak Tiga bulan Apa saya buat Semayang duha Duk di surau Main semayam duha Mula-mula saya jadi imam Latih dia orang lama-lama Yang mana yang paling samsing tu Kau imam Yang mana yang paling keruk tu Kau ha, ke depan Takkan imam samsing Takkan imam jadi keruk lagi di asrama Bagi pula jubah Ustaz Kazim pula Hari ni Cik Ustaz nak bagikan jubah Ustaz pada si Husin ni Dapat jubah pula tak akan nak pukul lagi nak lompat pagar lagi fly lagi dah dapat jumpa jadi baik amalan dia apa? semayang duha orang yang jogging waktu duha peluh yang keluar waktu itu paling sedap sekali ada vitamin dia kena cahaya pula D dia eh lho sebab tu Allah sumpah dengan duha kan? kita pula duha pun berkait tidur pas-pas subuh tidur balik Sedar-sedar aku sepuluh setengah Bila nak jadi sihat Tuan-tuan Allah sumpah dengan tempat Nama dia Mekah Allah sumpah dengan bukit Nama dia Tursina Allah sumpah, sumpah dengan buah Maknanya buah tin, buah zaitun Ada satu ayat dalam Quran Allah bersumpah dengan orang Tak ada lagi ayat tu Satu je ayat Allah bersumpah dengan orang Individu dan individu tu pula Allah sumpah menggunakan umur dia la amruka demi umur kamu wahai muhammad orang-orang di zaman lut itu nabi lut itu orang-orang yang menentang dia tu memang mabuk Allah bersumpah demi umur kamu wahai muhammad kalau Allah memuliakan umur Nabi Muhammad siapa yang kita tak boleh muliakan? Mana ada manusia Allah sumpah dalam Quran Nabi saja Allah bersumpah Demi umur dia Demi umur Muhammad Demi umur engkau kata Allah maknanya sepanjang umur Nabi Muhammad itu adalah benda yang baik daripada dia lahir sampailah baginda tak ada nanti kita cerita di zaman di zaman pula lah saya mai surah ni bila da'i Muhammad waktu tu da'i Muhammad belum kahwin lagi ha, jadi tahun lepas kan dua tahun lepas tahun lepas jadi kita akan sambung pula tahun lepas tahun depan kita sambung tahun depan pula Nabi Muhammad ni Nabi yang mana satu ni kenabian kemanusiaan Nabi itu mati. Muhammad bin Abdullah itu mati. Bagaimana pula dengan tugas dia Rasulullah? Ha, itu beza tu tak? Di antara kemanusiaan. Nabi pun manusia macam kita juga. Sakit, mati, makan, tidur. Tapi ada satu lagi dia. Kerasulan dia. Yang tu tajuk kita tahun depan pula Allah. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat. Jadi bagi siapa yang nak berwakaf untuk pembinaan masjid ini, insya Allah surau ini tuan-tuan boleh ada tabung-tabung di belakang dan juga ada QR code dan sebagainya insya Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih pada pihak yang mengundang saya insya Allah. Kita jumpa lagi tahun depan insya Allah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.